yang dia berbentuk mufrad, mubtada itu kita terjemah sebagai mufrad. Kalau dia tasniah, kita terjemah sebagai tasniah. Kalau dia jamak, kita terjemah dia sebagai kalimat jamak yang bermakna dia sekalian atau semuanya. Di sini kita karena kalimat dia itu jamak, maka kita terjemah dengan kalimat jamak dan bermula segala pembahagiannya kalam. Jangan bermula segala bahagian-bahagiannya kalam. Bahagiannya kalam itu 3. Bahagian-bahagian boleh karena dalam bahasa Melayu dikira banyak. Jadi kita mungkin boleh sebut dan bermula segala pembahagiannya kalam. Dan boleh kita sebut juga dan bermula seluruh kalam atau semua kalam. Itu masih mana jamak lah. Atau segala pembahagian-pembahagiannya. Maka oleh karena itu kita terjemah di sini dan bermula segala pembahagiannya kalam itu 3. Tambah 3 kat sini, tambah itu dekat 3 ini menandakan bahawa salah satu itu khabar. Wa kasamuhu salah satu dan bermula segala pembahagiannya. Bahagiannya apa? Kita ambil secara sepintas lalu dulu, kita balik hu ini kepada al-kalam. Tapi maksudnya juzuk ataupun lafaz-lafaz yang disusun menjadi kalam 3. Ataupun kalau kalimah lahir dia dan bermula segala pembahagiannya kalam itu 3. Okey. Salah satu 3. Ini sesuai ini antara mubtada dan khabar. Sebab akasam ini jamak, salah satu di atas 2 jamak lah 3 ini. Maka sesuailah antara mubtada dan khabar. Okey. Mubtada khabar. Mubtada 1, khabar yang 1. Dan bermula segala pembahagiannya kalam itu 3. Kalau kita ulang-ulang, kalau orang baru belajar, dia lebih cepat lah. Dia lebih cepat masuk dalam kepala. Mana-mana 3? Pertama, ismon. Okey. Pertama, ismon. Ismon ini dengan kalimat tanwin ataupun kalimat Kalimat dia ini nakirah. Ditulis sini ismon. Ditanwinkan isim mufrad yang nakirah. Jadi ismon satu isim. Pertama isim. Jadi oleh karena dia nakirah, mana ismon syai'un fi jinsi la yaktasu fi wahidun duna akhar, salah satu mana-mana isim lah yang tidak tertentu satu daripada banyak-banyak isim. Itu arti nakirah. Jadi mana-mana isim itu kita boleh susun dia menjadi kalam. Dia salah satu dari 3. Maka bila kita terjemah mana-mana 3 itu tambah saja. Mana ini yang dikira kita sebutkan tadi sebagai bid'ah yang kira-kira tak ada dalam lafaz itu, dalam tulisan itu. Kita tambah mana-mana menandakan bahawa kalimah itu jatuh badal. Yang mubdal min dia ini badal, ini mubdal min. Bila dia kalimah itu kita badal kepada mubdal min, mana apa mubdal? Badal itu kita gantilah. Ganti pada salah satu dengan ismon. Jadi kita badal kepada mubdal min. Yang ini badal, yang ini mubdal min. Badal dibadal kepada mubdal min. Bila dia badal dibadal kepada mubdal min, antara badal dengan mubdal min dia sama mana? Sebab itu mubdal min fi niyati tarah. Dalam kaedah dia, mubdal min ini seolah-olah nanti bila kita dah tulis ke depan, dari sudut mana seolah-olah ini dah tak ada. Itu namanya mubdal minhu fi niyati tarah. Pada mubdal min itu seolah-olah tak ada. Yang ada sekarang ke depan ini ismon, wa fi'lun, wa harfun. Ini dia yang ada ke depan sekarang. Mana-mana 3? Yang pertama isim ini kena tambah 1 pada badal kalimah mana-mana. Ini dinamakan dengan badal kol daripada kol. Sama dengan dalam contoh dalam bab badal nanti, Ja'a Zaidun akhuka, datanglah Zaid. Mana Zaid? Saudara kamu. Wa qala Isa ibnu Maryam. Telah berkata oleh Isa. Mana Isa? Anak Maryam dalam Quran. Anak Maryam itulah Isa. Isa itulah anak Maryam. Badal dengan mubdal min, dia sama mana? Dia tak ada ubah. Kalau kita buang badal, kita buang mubdal min, kita tinggalkan badal, masih sama, dia masih boleh dipahami, boleh buang salah satu. Tapi biasanya dibuang mubdal minhu. Dibuang dari mafhum dia lah. Dari tulisan tak buang. Jadi mana-mana 3? Yang pertama isim. Ini menandakan kalimah ismon ini badal kepada salah satu yang merupakan mubdal minhu.
ataupun minha ismun, dengar padanya 3 itu isim. Wa fi'lun, yang kedua fi'il. Ini ataf kepada ismun. Kalau ismun jadi marfu', maka fi'lun otomatik dia marfu' karena mengikut kepada ismun melalui waw huruf ataf. Waw huruf ataf yang menarik kalimah fi'lun kepada ismun, maka jadilah kalimah fi'lun dia marfu' karena mengikut kalimah ismun. Jadi kita tanya saja kalau badal mana-mana 3. Pertama isim, dan kedua fi'il, dan ketiga huruf. Itulah 3 biasanya disusun menjadi kalam sebagaimana yang kita tulis dalam dalam contoh tadi, dan juga dalam contoh al-kalamu wal lafzul murakkabun mufidu bil wad'i. Ini 2 saya susunan sini, isim dengan huruf. Isim dahulu ada tadi. Tapi kalau kita nak buat contoh 3 ini, kita kena buat lain, baru dia sesuai dengan yang disebut oleh pengarang. Segala pembahagiannya kalam itu 3. Yang pertama isim, mungkin tersusun isim dengan isim seperti Zaidun qaimun. Ini kalam, tersusun isim dengan isim. Dikira kalam juga lah. Itu dikira sah sebagai kalam sebab dah masuk al-lafzul murakkabul mufidu bil wad'i. Okey. Kemudian boleh kita susun dia isim dengan fi'il. Kalau isim dengan fi'il sudah ada khabar. Ini Zaidun qaimun, Zaidun qaimun. Kalau kita susun isim dengan fi'il, susun isim dengan fi'il Zaidun qama. Ini qama depan fi'il. Zaidun qama. Bermula si Zaid itu yang telah berdiri. Untuk sementara kita terjemahlah qama ikut fi'il, ikut musarraf. Itu dia fi'il madhi kepada kerja yang telah lalu. Bermula si Zaid itu telah berdiri ia. Ini contoh isim bersusun dengan fi'il. Kemudian kita susun 3 sekali. Isim, fi'il, dan huruf. Kita susun isim, fi'il, dan huruf. Di sini boleh kita sambung. Zaidun qama alal apa misalnya. Zaidun qama alal kursi. Zaid itu berdiri di atas kursi. Ini tersusun 3. Zaidun fi'il, qama Zaidun isim, qama fi'il, ala dia hurujan alal kursi. Tapi huruf yang disusun menjadi kalam bukanlah semua huruf. Sebab itu huruf hijaiyah tidak boleh disusun menjadi kalam. Huruf hijaiyah disusun dia sebagai menjadi kalimat, tak boleh jadi kalam. Sebab itu maka dikait oleh pengarang, kalimat yang disusun menjadi kalam, kalau kalimat itu kalimat huruf, harfun ja'a di makna. Harfun ja'a di makna. Oleh karena itu huruf hijaiyah dalam mana? Alif bata simsa ajima khadal dalar ada sampai alif ya ini hamzah ya, itu tidak boleh disusun menjadi kalam karena huruf tidak ada makna. Alif dari mana, ba dari mana, ta dari mana, sa dari mana. Itu mana-mana isyarah itu Allah wali Allah Tuhan satu, itu lain cerita lain mudah ini. Okey. Wa harfun dan huruf kait, ini huruf yang ketiga, dan yang ketiga huruf. Mana dia ini waw rataf. Harfun kita berbaris sebab kita asal kepada ismun. Kalau ismun dia berbaris depan, maka harfun otomatik dia berbaris depan. Dia mengikut kalimah ismun melalui huruf ataf. Wow kata, engkau hai kalimah harfun fa di belakang kau ni, jangan berbaris lain, wajib engkau ikuti ismun. Kalau ismun baris depan, maka engkau harfun pun baris depan. Ini badal sudah, ini badal kul, ini semua badal kul. Badal kepada salah satu. Itu yang lebih penting letak mana-mana. Tambah saja mana 3, mana ke depan pada modal mana 3 isim, fi'il, huruf yang datang ya bagaimana. Macam kita baca dalam Quran, wa qala Isa bin Maryam. Okey, ini contoh banyak dalam Quran ni kalau kita tengok nanti. Wa qala Isa, berkata oleh Isa. Mana Isa? Ibnu Maryam, karena ada satu kita sebut satu kali mana aja. Mana Isa? Ibnu Maryam. Di sini saja tambah mana. Tambah mana? Satu ya boleh sini. Kalau seorang di sini. Mana Isa? Ibnu Maryam. Badal kul badal. Badal dengan mubdal min sama mana? Mana Isa? Anak Maryam. Mana anak Maryam? Itulah Isa. Mana Isa? Anak Maryam. Dia sama. Isa itu anak Maryam. Anak Maryam itulah Nabi Isa. Itu badal kul badal.
yang akan kita bincangkan dalam tajuk yang khusus, yaitu dalam babul badali nanti. Ini kita baru bincangkan berkenaan dengan babul kalam. Ini contoh saya satu ini, qala Isa bin Maryam, sama dengan wa aqsamu salah satu ismun wa fi'lun harfun ja'al mana. Cuma ini dapat kaitan dengan waw. Nah, ini nanti kalau ada lagi kalimah ke depan yang mungkin nama-nama sama juga mana. Nah, macam dalam kitab matan ayat takrib, qala al-qadi, satu marfu, Abu Suja, mana Abu Suja, Ahmad, mana Ahmad, bin Husain, mana anak Ahmad, bin Husain, mana bin Husain, anak Ahmad. Itu mana bersambung-sambung dia bapa anak bapa yang sampai kepada datuk nenek moyang sana. Itu semuanya badal. Mana Abu Suja, kalau qadi, mana qadi Abu Suja, mana Abu Suja Ahmad, mana Ahmad anak Husain, mana Husain anak Ahmad. Itu tambah mana saja supaya dia diirab sebagai badal kepada kalimah sebelumnya, kalimah yang pertama itu. Macam ini juga dengan ini. Mana tiga? Nama isim. Cuma ini mulai diurangkan saja. Kedua huruf fi'il, yang ketiga huruf. Cuma huruf di dalam disusun menjadi ayat dari kita katakan menjadi kalam ialah huruf yang ja'al. Di sini antara harfun dan ja'a kita wajib menambah yang. Ini bukan wajib fiqh lah, Nabi dosa dia tak ada. Tak ada istilah ni, tak tambah yang berdosa, tak ada. Ini saja wajib dari sudut dengan mana malabuk barang tidak boleh tidak untuk lebih mudah dipahami. Wa harfun ja'al mana dan huruf yang datang. Ini nak tambah yang. Bukan disengaja oleh ulama-ulama dulu, mereka telah menyelidiki dan beristihad oleh ulama Nusantara, maka yang kalimah na'at macam ini, na'at fi'il ini kepada harfun tambah yang. Mana-mana na'at tambah yang. Wa harfun ja'alil makna dan huruf yang datang ianya huruf kemana datang. Ini pun kena tanya ni. Ini kena tanya kalau dengan huruf jar macam ni, dengan huruf jar macam ni, li ni kena tanya kemana datang. Ini untuk menandakan bahawa jumlah jar dan majrur, li dan makna muta'alikun bijar. Jadi jangan semata-mata muta'alak tanpa kita satu tanda. Maka kita tandakan dengan kemana dia datang. Ja'a li makna, datang bagi makna. Atau bagaimana datang, kemana datang. Mungkin lebih mufhum, mungkin kemana lah. Ja'a li makna, yang datang ia kemana datang. Li makna, bagi makna. Mana huruf yang boleh disusun menjadi kalam tadi ialah huruf yang datang, yang lupa. Yang datang ianya huruf, ini dhamir dalam huwa. Dhamir dalam huwa ini kena kembali, yang datang dianya apa? Dianya belakang ni dulu. Dianya huruf bagi makna. Kemana datang? Bagi mana? Kadang-kadang kita ini tertinggal ni. Patutnya kena tanya, bagi kemana datang? Kepada makna atau bagi makna. Itu baru lengkap. Dan bermula segala pembahagiannya kalam itu tiga. Mana-mana tiga? Pertama isim, kedua huruf fi'il, yang ketiga huruf. Yang datang ianya huruf bagi mana. Ini kami dalam huwa. Yang datang ianya huruf, huwa huruf bagi mana. Jangan kosongkan tempat kembali huwa. Yang lebih kurang je. Tak boleh lebih kurang untuk sementara. Kalau dah pandai besok, tak ada kisah. Kita ambil mafhum saja macam penceramah. Kita bukan berceramah, kita belajar, kita menggunakan macam itu tempat-tempat balik dhamir. Yang nanti kadang-kadang satu-satu masalah, kadang-kadang walaupun mengajar kalau orang bertanya, terpaksa kita menggunakan ilmu nahu, ilmu saraf, supaya jangan salah mana dia. Itu nanti kalau dia di depan lah, kalau ada ilmu syarat, kena cari jawab syarat. Kalau tidak akan salah mafhum tadi. Warfun ja'ali makna, huruf yang datang ianya huruf kemana datang? Li makna kepada makna. Ini isim maksud. Li harfu jar, makna majrur dengan lam. Li alamat jar kasrah muqaddara alal alif li annahu ismul maksur wa hukmu ismil maksur yurfa'u bid dhammati wa yurfa'u yujarru muqaddaratun alal alif. Dirafa, dinasab, dijar, tiga harkat, ditakdirkan di atas alif. Jadi takdir saja di atas alif, maka tak nampak makna yi. Ini tak boleh baca makna i ni. Li makna, hakikatnya ni di bawah ni. Tapi karena alih dia, ini alih maksurah namakan, dia ditulis berbentuk ya yang tidak bertitik, dipanggil alih maksurah. Maka dia bila alih maksurah, alih isim maksur, kita kena i'rab sebagai isim maksur. Hukum isim maksur dirafa, dinasab, dijar, tiga harkat, ditakdirkan di atas alif. Ini akan saja di atas alif. Kalau kita nampak alif tak boleh ada baris, alif boleh baris, yang ada alif angkat.
Ada tidak ada baris. Itu. Mananya yang disusun menjadi kalam tak lebih dari 3. Kadang isim dengan isim, kadang isim dengan fi'il, dan kadang isim, fi'il, dan huruf. Mungkin boleh dimulai dengan fi'il juga. Yang disusun fi'il dengan isim. Macam ja'a Muhammadun. Yang biasalah. Ja'a Muhammadun. Ini fi'il dulu. Ja'a Muhammadun. Huruf dulu pun boleh. Bi Zaidin. Okay. Bi Zaidin malun. Dengan Zaid itu ada harta. Bi Zaidin daun. Dengan Zaid itu penyakit. Sabit dengan Zaid itu penyakit. Di sini pun dia ada kalimah sabit satu ni. Sabit atau kain. Kainun. Itu yang hakikat kena ada itu. So itu sebahagian dia terjemah. Bermula kalam, dianya kalam itu lafaz. Yang disusunkan akan dianya lafaz. Lagi yang memberi faedah ianya lafaz itu. Dengan apa berfaedah? Yang ada ianya berfaedah itu dengan sengaja. Tadi mungkin bil wad'i kita tak terjemah tadi. Jadi bil wad'i yang ada ianya berfaedah dengan sengaja, atau yang ada ianya lafaz tadi dengan sengaja, balik pada lafaz al-murakkab mufid atau balik pada kalam. Yang ada ianya kalam. Ini takdir kain ni. Ataupun takdir mustaqirun, ataupun takdir sabitun. Salah satu daripada 3 ini kita boleh takdir antara jar dan majrur. Yang ada yang berfaedah, yang ada ianya berfaedah itu dengan sengaja. Itu kena tambah ada mana timbulnya ada dari ini. Tak ada bid'ah nama-nama terjemah, tak ada bid'ah. Sebab ujar dan majrur ta'ala kepada yang telah dibuang, takdirnya kaidun. Pada majaz ia mutahalluq dan mufid. Pada hakikat telah dibuang jar tempat sangkut bil wad'i ini pada isim fa'il atau isim maf'ul. Sangkut kepada kainun atau mustaqirun atau sabitun, bersangkut kat situ. Ia tak boleh langsung bersendirian pula, yang memberi faedah dengan sengaja. Jadi itu belajar menduduk mana nanti. Sedangkan waktu kita harap al-ba'u harfu jar, al-wad'i majrur dengan ba, wal matu jari kasratun zahiratun fi akhirih. Mengapa al-majar kasrah? Di annahu ismu mufrad. Fal jumlatu minal jari wal majruri, dihabiskanlah. Fal jumlatu minal jari wal majruri muta'alliqun bil mufid pada majaz. Pada secara majaz yang bukan asli lah, yang bukan hakikat. Dan pada hakikat dia muta'alliq kepada yang telah dibuang, takdirnya kainun. Tiap-tiap jar majrur mesti ada tempat sangkut dia. Dia tak boleh berdiri sendiri juga. Sebab itu dia berkait-kait kalimah itu. Bermula kalam, dianya kalam itu lafaz. Lagi yang disusunkan akan dianya lafaz. Lagi yang memberi faedah ianya lafaz. Dengan apa memberi faedah? Dengan dia sengaja. Waqsamu salah satu dan bermula segala pembahagiannya kalam itu 3. Mana 3? Yang pertama isim, yang kedua fi'il, yang ketiga huruf. Yang datang ianya huruf. Kemana datang? Bagi makna. Huruf mana yang ada makna. Huruf yang mempunyai makna. Huruf yang sabit baginya makna. Sabitun lil makna. Yang tetap baginya itu makna. Sabitun lil makna, tetap bagi makna. Yang ada makna. Okey. Fikir lagi tadi al-kalamu wallam tunura kabun mufidu bil wad'i wa samu salat dan ismu rafi'un dolar pun ja'al mana fal ismu. Kita mula dengan fal ismu pula. Sambung lagi. Satu lagi ada. Okey, fal ismu. Okey, kita habis ini belum habis ni. Fal ismu. Ismu saya dah cakap. Yu'rafu bil khafdi. Ini yu'rafu boleh cakap lagi sebab ada tulisan sambung. Bil khafdi. Yu'rafu bil khafdi wa tanwini. Okey, yu'rafu bil khafdi. Okey. Kita ambil bawah ni. Fal ismu yu'rafu bil khafdi wa tanwini. Ini kena hafal yang ini baru bagus. Wa tanwini wa dukhulil alifi wal lam. Tabikan ini aja. Wa dukhulil alifi wal lami. Huruf yang cukup dulu. Okey, kita cukupkan itu dulu. Coba tengok. Fal ismu. Ini fa ini ada tujuan ditulis fa oleh pengarang ini. Mengapa tak ada al ismu yang orang punya kalau dia aja? Mengapa pakai fa? Ini mananya fa tafri' daripada tafsir.
fa tafsil daripada yang mujmal. Yang di sini mujmal, isim, fi'il, huruf. Yang datang ianya huruf bagaimana? Maka karena belum jelas lagi, maka ditafsir. Maka dipanggil fa ni, fa tafsil. Fa untuk menguraikan kalimah yang mujmal, yang ringkas di belakang. Isim, fi'il, huruf kan pendek. Tak faham lagi isim, fi'il, huruf yang datang bagaimana. Okey, sekarang pengarang nak perkenalkan kepada kita itu apa itu isim yang di atas tadi. Maka dia tulis fal ismu, maka bermula isim. Itu kita katakan bermula. Ini menandakan kita i'rab dia mubtada. Maka bermula isim itu, ini yu'rafu itu khabar, tapi bukan kalimah yu'rafu langsung jadi khabar, sama dia fi'il mudhari'. Fi'il mudhari' majhul macam ni, tak ma'ruf ke, dia tak boleh jadi khabar langsung satu kalimat, tapi jumlah dia, jumlah yu'rafu. Fi'il mudhari' majhul berserta naib fa'il, pada ma'rafa jatuh khabar kepada ismu. Maka bila kita terjemah, maka bermula isim itu. Jangan buang itu yang kita katakan bid'ah tadi. Itu. Jangan buang itu. Ini yang dicari, diijtihad oleh ulama Nusantara kita, maka ditambah itu. Fal ismu, maka bermula isim itu. Lepas itu yu'rafu, fi'il mudhari' majhul. Oleh karena yu'rafu fi'il mudhari' majhul, kita kena terjemah ikut fi'il mudhari' majhul. Jangan kita terjemah ikut fi'il mudhari' ma'ruf. Macam mana dia? Maka bermula isim itu dikenal orang akan dia isim. Jangan isim itu dikenali, jangan isim itu mengenal. Tak boleh karena dia fi'il majhul. Oleh karena isim fi'il majhul macam yuf'alu tadi. Kalau yafi'lu berbuat dia, yafi'lu berbuat dia. Kalau yuf'alu kita majhul nanti yuf'alu. Jadi mana? Dibuat orang akan dianya. Jadi yu'rafu macam tu. Kalau ya'rifu mengetahui, diketahui. Kalau ya'rifu mengetahui. Kalau yu'rafu dia diketahui orang atau dikenali orang. Arafa kan dikenal. Kalau arafa ya'rifu, arafa ya'rifu. Ini pun semai. Ya, ini macam ini lah tulis arafa ya'rifu, arifu ya macam itulah. Man arafa nafsah arafa rabbah. Kalau ya'rifu alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu. Ini menandakan kalimah ini tak boleh baca ya'rafu, ya'rifu. Yang lain mesti dia ya'rifu, ya'rifu. Macam ni. Ya'rifu. Maka karena itu bila kita majhul nanti jadi yu'rafu. Urifa yu'rafu. Majhul mati. Majhul mudhari' yu'rafu. Jadi kita terjemah yuf'alu tadi dikenal orang, yu'rafu yuf'alu dibuat orang, yu'rafu dikenal orang. Yang kena majhul terjemah. Maka bermula isim itu dikenal orang akan dianya isim. Dia ada dhamir di dalamnya huwa. Jadi kena cari tempat pada dhamir dulu, jangan bantai terus. Maka bermula isim itu dikenal orang akan dianya isim. Kan dalam sebagai orang tak faham tak apa ini kena cari di mana kembali dhamir. Nanti ayat Quran kadang-kadang orang salah tak tahu kembali dhamir, salah mafhum ni. Maka bermula isim itu dikenal orang akan dianya isim. Kalau belum tahu tempat balik dhamir, jangan terjemah dulu. Cari dulu huwa ni mana balik. Sekarang dia boleh balik terus di belakang. Sebab ada nanti dalam kitab ni dhamir dalam panjang balik belakang. Kadang sampai satu muka surat baru tahu di mana balik kalimat dhamir yang ada pada fi'il yang tengah kita baca pada muka surat ini. Maka bermula isim itu dikenal orang akan dianya isim. Bukan isim itu dikenal orang dianya kalam. Kasi dua alam tak mungkin. Maka bermula isim itu dikenal orang. Biasa dhamir ini balik yang dekat dengannya. Al-dhamiru ya'udu ilal aqrab. Kaedah dia dhamir itu balik kepada yang lebih dekat. Jadi yang dekat di belakangnya lah. Maka bermula isim itu dikenal orang akan dianya isim. Dah ada khabar. Jumlah fi'il mudhari' majhul berserta naib fa'ilnya pada maharafa jatuh khabar al-ismu. Dah cukup itu dulu sebentar dulu. Okey. Kemudian di depan yu'rafu ada bil khafdi. Bil khafdi. Satu bi, satu khafdi. Ini dua kalimah lah. Satu bi, satu khafdi. Isim itu dikenal orang. Kena tanya dengan apa dikenal. Ini menandakan bahawa jumlah jar dan majrur yang ada selepas yu'rafu ini dia sangkut kepada yu'rafu.
Sebab itu kena tanya. Maka bermula isim itu dikenal orang akan dianya isim. Dengan apa dikenal? Bil khafdi, dengan baris bawah. Sebab bila kita i'rab di bi harfu jar. Al khafdi majrur dengan bi. Wa alamatu jarhi kasratun zahiratun fi akhirih la annahu ismun mufrad. Wa hukmu ismin mufrad yurfa'u bi dhammati wa yanzabu bi fathati wa jarru bil kasrah. Fal jumlatu minal jari wal majruri muta'alliqun bi yu'rafu. Jumlah jar dan majrur bersangkut dengan yu'rafu. Jadi kena tanya dengan apa dikenal. Jangan terus saja maka bermula isim itu dikenal orang dengan jar. Yang macam itu boleh lengkap lagi dari sudut tak ada kita tak ada kita rujuk jumlah jar dan majrur ta'ala jar majrur. Kemana sangkut jar majrur? Sekarang sangkut jar majrur mesti ada. Kena cari sangkut jar majrur. Mungkin dalam sebahagian tak perlu penting. Ada kadang-kadang bila bersangkut dalam mafhum dia, terpaksa cari jar majrur. Nah, macam bismillahirrahmanirrahim. Mana sangkut jar majrur tak ada isim ke belakang? Bismillahirrahmanirrahim bi harfu jar ismi majrur bi al-majar kasara yang lahir pada akhirnya karena isim mufrad. Maka jumlah ni fal jumlatu minal jarri wal majruri mana mudahlah. Tak boleh mudahlah ke depan kecuali darurat saja. Ini tak boleh mudahlah ke depan, mudahlah ke pangkal dia yaitu takdir abtadiu jumlah jar dan majrur muta'alliq bi mahzufin takdiruhu abtari'u hadzal kitaba abtari'u hadzal ta'ama, aku mula ini makan, aku mula ini belajar dengan menyebut abtari'u hadzal, aku mula ini kitab dengan menyebut bismillahirrahmanirrahim. Jadi takdirnya abtari'u atau akra'u hadzal kitaba bi bismillahirrahmanirrahim. Itu tempat muta'ala dia kena cari sangkut dia. Jangan dia berhenti kat situ tanpa ada muta'ala, tanpa ada tempat sangkut. Dia wajib ada tempat sangkut, yaitu takdir lain. Kalau dah tak ada kita takdirnya yaitu abtari'u hadzal kitab ataupun akra'u hadzal kitab. Macam ini juga, tapi ini dah ada tempat muta'ala dia. Kita sangkut terus kepada yu'rafu. Okey dah. Ini isim mufrad dengan jar. Jar ni beri bawah. Kita kenal isim ada jar. Maknanya kalau mafhum di situ, di mana saja kalimah-kalimah itu ada baris bawah, ketahuilah sungguhnya kalimah itu adalah kalimah isim. Ini bukannya beri bawah macam kita dalam bismillah tadi. Okey, izmi beri bawah isim, Allahi beri bawah isim, Rahmani beri bawah isim, Rahimi beri bawah isim. Berarti 3 di situ, 4 di situ kalimah isim. Ismi isim, Allahi isim, Rahmani isim, Rahimi isim. Mengapa? Sebab semuanya di ujung-ujung kalimah itu berbaris bawah. Mi, hi, ni, mi ke ujung sini. Bismillah, bismillahi, Rahmani, Rahimi, mi, ni, hi, mi. Itu 3, 4 kalimah itu berbaris bawah. Ini menandakan dia isim. Sim. Satu yang berubahkan. Okey. Karena dikenal dengan baris bawah. Tapi kalau nak tahu dia isim apa? Itu kembali dalam ilmu saraf, dari ilmu tasrif. Baliklah dalam ilmu saraf nanti belajar dalam saraf, dibincangkan kena ismul ismani asma, isim mufrad. Ismun ini dibuang alih, sambung bismi. Allah itu kalimah apa? Ini nanti cari dalam ilmu nahwu. Isim apa dia? Isim mufrad. Itu yang betul-betul isim mufrad. Kalimah Allah, dia tak boleh tasniah tentang jamak. Ini nanti dua Tuhan nanti Allahu, Allahani, Allahu lah yang dia. Ar-Rahmani amsilah mubalaghah. Ini cari dalam ilmu tasrif atau adalah ilmu saraf. Fa'lanun, Rahmanun, yang maha banyak pengasih. Rahimun sebagai isim sifat musyabahah. Dia keluar dari isim fa'il. Rahman keluar dari isim fa'il. Rahim juga keluar dari isim fa'il. Dinamakan dengan sifat musyabahah dengan isim fa'il. Sifat yang serupa dengan isim fa'il. Ini bincangkan nanti lebar panjang di dalam ilmu saraf atau ilmu tasrif lah. Itu mana sepintas lalu, mari kita ulang bawah. Bismillahirrahmanirrahim adalah isim sebab ada baris bawah. Okey. Kemudian tanda isim lagi ialah dengan tanwin. Bila kita tak jumpa ini, tapi jumpa tanwin ini tak ada. Tapi ada baris 2 semuanya. Maka itu sebagai isim. Kita boleh contoh, boleh tengok sini lah. Mana kita boleh tengok sini macam kita sebut tadi. Ismun, fi'lun, harfun. Ini semua isim sebab tanwin. Mana supaya sepindah lalu ini bukan tarikh. Itu sebagai kita permulaan belajar nak perkenalkan kepada kita dulu, bukan ditarikh. Bukan ditarikh isim. Kalau tarikh isim nanti huwa kalimatun dallat ala ma'na fi nafsihi wala muqtarinin bi adil azminati salasah. Yang dikatakan isim satu kalimat yang mempunyai makna sendiri dan tak ditunjuk dia kepada salah satu zaman yang 3.
Isim kalimat yang ada makna pada diri sendiri dan tidak ditunjuki kepada salah satu zaman yang tiga. Zaman sedang, zaman telah, dan zaman akan datang. Tak ada pada isim itu. Tapi ini sebagai tanda saja. Maka ismun itu kita kira isim sebab ada tanwin, bukan kerana ismun. Yang kedua, fi'lun itu dia isim sebab dia tanwin. Wa harfun dia sebagai kita ketahui